Bagi merealisasikan impian Kelantan bebas asap rokok, Kerajaan Negeri Kelantan telah menjadikan Dataran Ilmu yang terletak di pusat bandar Kota Baru sebagai merucu tanda inisiatif Kelantan Bebas Asap Rokok. Pada 22 Januari lalu, Majlis Perasmian Ikhbar peringkat Majlis Perbandaran Kota Baru Bandaraya Islam telah dilancarkan oleh Menteri Besar Kelantan Yang Amat Berhormat Ustaz Datuk Haji Ahmad Yaakob. Beliau ketika merasmikan majlis tersebut berharap agar rakyat Kelantan memberi kerjasama sepenuhnya dalam membentuk dan memberi kesedaran kepada masyarakat tentang bahaya merokok. Kerajaan negeri berharap agar kesedaran bahaya asap rokok di kalangan rakyat semakin meningkat, terutama kepada golongan belia. Dalam pada itu, kerajaan negeri telah mewartakan zon larangan merokok yang terdiri dari zon eksklusif dan zon inisiatif. Zon eksklusif melibatkan larangan merokok di dalam dan luar bangunan termasuk kaki lima serta jalan raya, manakala zon inisiatif melibatkan larangan merokok di dalam bangunan meliputi kawasan diwartakan. Sehingga kini, sebanyak 17 daripada keseluruhan zon bebas asap rokok telah diserahkan kepada Jabatan Kesihatan Negeri untuk proses perwartaan.